Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Polis Siasat Suami Zeti Selama 3 Jam. Polis menyoal siasat suami bekas Gubernur Bank Negara Zeti Akhtar Aziz Taufik Aiman pagi ini menurut laporan berita. Laporan dhmarkets.com yang memetik sumber menyatakan kenyataan Taufik dirakam selama 3 jam oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Polis Persekutuan. Perkara ini telah disahkan oleh pengarah JSJK Bukit Aman Zainuddin Yaakob ketika dihubungi Malaysia Kini petang tadi. Katanya, ya, dia dipanggil untuk rakam kenyataan dan bantu siasatan polis, katanya melalui mesej teks. Laporan itu juga mendakwa bahawa kenyataannya dirakam oleh pegawai penyiasat 1MDV Fu Wei Min. Taufik yang ditemani peguamnya Jangkit Singh dipercayai dipanggil untuk disoal siasat untuk membantu siasatan terhadap dakwaan bahawa dana 1MDB dipindahkan ke sebuah firma yang berpusat di Singapura yang dikendalikan oleh dia dan anaknya. Bulan lalu, Zainuddin mengatakan bahawa kes itu disiasat di bawah Seksyen 1. Maafkan saya, ulang. Seksyen 4-1-A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, Akta 613 AMLA. Ini selepas DH melaporkan bahawa sejumlah 16.22 juta US dolar telah disalurkan ke firma Singapura Iron Rhapsody LTD. Laporan itu menyatakan bahawa polis Singapura telah memberitahu Bank Negara pada tahun 2015 dan 2016 mengenai transaksi yang mencurigakan. Zeti masih menjadi Gubernur Bank Negara pada masa itu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.